Assalamualaikum, salam sejahtera. Salam hari Jumaat, Sayyidul Ayyam. Seminggu sahaja lagi, 1 Mac, Rajab, bulan Islam. Wahai kaum Adam, juga rakan perempuan, Rijalun wan Nisa, tanya perkabaran. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah, berikanlah keberkatan kepada kami di bulan Rajab dan Sya'ban dan sampaikanlah kami ke bulan Ramadan. Ayuh segera istiqamah amalan, jangan alpa, buatlah persediaan.